Dan benda ni bermula daripada zaman Aristotle lagi. Aristotle kat dalam buku dia Politics, dia sebut, kata manusia yang bertamadun, yang sebagai manusia itu adalah orang Greek. Mereka ada civitas. Di luar Greek, mereka ini barbarian. Mereka ini orang-orang yang tidak bertamadun. Tidak tahu cara menguruskan diri mereka. Jadi tugas orang yang civitas ini adalah untuk memberikan tamadun kepada mereka. Sebab itu, pemikiran Aristotle ini menjadi akar umbi kepada penjajahan. Dan kalau kita lihat, bila Eropah bangkit, selepas zaman kegelapan, zaman Enlightenment, mereka bangkit. Antara misi mereka ialah apa? Penjajahan. Kita lihat, mereka telah bangkit, telah dapat jatuhkan gereja dan raja-raja zalim. Mereka lah bertamadun. Dan jadi misi tamadun mereka adalah untuk mengajar orang-orang lain ini, manusia di benua-benua lain, cara untuk hidup seperti orang barat yang bertamadun. Di samping, mereka perlukan bahan-bahan daripada kita. Datanglah ke Malaya, ke Tanah Melayu, ataupun Melaka pada waktu itu, datang ke India, datang ke Afrika, yang mana kita tahu sebelum datangnya penjajah, kebanyakan tempat-tempat ini ada mereka punya sejarah, empire dan juga tamadun sendiri. Tapi bila mari orang putih, dia hapuskan. Seolah sebelum itu tidak ada apa-apa, bila datang orang putih baru mereka semua kenal. Walhal kalau kita lihat waktu peperangan Khalid, orang-orang Eropah tidak pernah mandi. Tidak pernah kenal mandi. Kalau mandi itu, di Spanyol itu dia kata orang Islam. Orang Spanyol dulu tak kerti mandi. Dan kalau mandi itu lambang orang Islam. Dan mereka takut mandi. Dan mereka tak kenal sabun. Tapi bagi orang Eropah, bila datang ke ke Timur Tengah, datang ke Palestin untuk berperang dengan umat Islam, mereka bercampur dengan orang Islam dan sebagainya, barulah mereka tahu mandi dan juga pakai sabun. Maka bermulalah sabun, gosok gigi, mereka bawa pulang ke Eropah. Kan? Siapa baca sejarah Spanyol akan lebih nampaklah bagaimana kehidupan zaman tu. Kalau orang Islam, dia ada dia punya macam moden lah sekarang ni. Macam kita nampak orang putih ni. Orang putih tu macam kita nampak orang Islam begini, kan? Dengan berterabur, dengan dia punya selekeh, kata. Orang putih nampak macam smart. Macam itu orang Islam smart. Apa? Kalau orang kafir di Sepanyol lah, kecuali mereka, sebab tu ada separuh tu trendy bagi mereka di Sepanyol adalah dengan mengikut cara hidup orang Islam. Jadi ada yang pakai jubah, pakai serban untuk jadi seperti orang Islam. Mandi, cakap pun dengan bahasa Arab. Pada waktu itu kelas bagi mereka kalau bersikap seperti itu. Tapi malangnya bila naik selepas zaman Enlightenment, selepas zaman pencerahan, zaman kegelapan mereka telah habis, mereka jajah negara-negara Islam di luar, mereka menghidupkan kembali sikap mereka tuan, orang lain sebagai hamba, yang bersumberkan pada pemikiran Aristotle tadi. Dan kita lihat Max Weber, yang kononnya dikata sebagai bapa sosiologi barat, kan? Sendiri mengatakan, dia kata beza orang barat, dia kata dengan orang timur, orang Cina, orang India, orang Islam, dia kata ialah orang barat hidup dengan kebebasan. Kita tidak ada perhambaan. Ada pun dia kata orang-orang timur ini, mereka dilahirkan dengan perasaan hamba. Untuk serve hamba. Jadi dia kata, pemerintah-pemerintah yang zalim ini, mereka mudah sangat untuk menjajah rakyat mereka dan memperhambakan rakyat. Ada sedikit benar dan banyak salahnya. Benarnya sistem feudal kita memang jadikan rakyat itu semacam hamba. Kalau kita perasan, Maharaja Cina, Maharaja India, kan? Kesultanan Melayu, duduk rasa gitu. Tapi kalau kita lihat, walaupun demikian, di dalam masyarakat itu tidak rasa perasaan perhambaan. Kan? Mereka masih ada ruang untuk mereka perjuangkan nasib mereka sendiri. Dan ini tidak begitu ramai kat negara-negara Islam. Sebab tu ada ulama yang sering bangkit untuk melawan pemerintah, menasihati pemerintah, untuk mewakili rakyat dekat situ. Dan tak betulnya bila macam Max Weber, dia nampak orang kalau selain pada orang barat ni bodoh kohok lah, tak tahu apa-apa. Tak tahu biji putih. Jadi itu. Tapi sekarang ni kita lihat, mengikut kerangka pemikiran Islam,
kita semua dilahirkan bebas, tidak hamba. Dan pada kita, kebebasan adalah lawan perhambaan. Dia tak macam orang barat. Orang barat kalau kebebasan, lawannya bukan perhambaan. Keterikatan pada agama, keterikatan pada nilai, keterikatan kepada sistem moral, kan. Jadi pada dia kebebasan itu bebas. Kita pula bebas itu maksudnya tidak jadi hamba kepada manusia, tetapi kita hamba kepada Allah. Kita masih terikat dengan nilai, kita masih terikat dengan moral, kita masih terikat dengan agama. Sebab itu kalau kita masih ingat waktu peperangan antara umat Islam dengan Parsi, ketika Rostam ni panglima Parsi, tentera yang besar badannya apa, dia tengok orang Islam mula datang berkhemah, dia kata minta wakil orang Islam datang seorang. Mari Rabi' bin Amir. Rabi' bin Amir ni orang tak adalah besar sangat, dengan badannya rendah, pakai pun pergi perang kan, zaman tu dengan baju berdebu. Dia masuk ke kemah Rostam yang kemah sutra dengan penuh perhiasan dan sebagainya. Dia bawa tombak. Sengaja tombak tu dia pegang untuk melirit. Jadi bila dia jalan tu, tombak tu berjalan mengoyakkan kapet Rostam. Kan? Kemudian dia datang jumpa. Dia datang jumpa, Rostam punya tentera kata, tunduk. Dia tak tunduk. Oh, tak nak tunduk, nak lawan. Rostam kata, tak apa, biar. Nak tengok apa nak cerita. Dia kata, kenapa korang datang ke Parsi? Kan? Korang orang Arab bela kambing. Nak lawan Parsi. Parsi ni macam US hari ni, hebat dengan kuasanya. Tak apa, macam NATO. Kan? Hebat kuasanya. Kata Rabi' bin Amir dengan penuh confidence, kata, nahnu qaumun ib'ata'afanallahu. Kami bangsa yang Allah Ta'ala kirimkan. Dia relatekan diri dia dengan Allah SWT. Dia relatekan mission hidup kita dengan Allah SWT. Kami, Allah Ta'ala kirimkan, linukhrijal ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Untuk membebaskan, mission pembebasan. Untuk bebaskan manusia dari menjadi hamba sesama manusia kepada hamba kepada Allah SWT. Sebab apa? Zaman di dulu tu, di Persia baik, di Roma, di Rom baik, manusia memang ada dia punya kelas. Dia hidup dalam kelas society. Rakyat jelata adalah hamba. Pemerintah, gereja, mereka ini tuan. Ya. Dalam Islam kita tidak kenal. Atau golongan hamba pun hidup sekali dengan umat Islam. Mungkin ada beberapa hukum berbeza, tetapi kalau semayangnya cara semayang yang sama, mereka tidak kena cukai yang lebih, mereka tidak kena paksa kerja yang lebih, dan darjat mereka sama dan tidak ada masalah. Kan? Ya. Jadi kalau kita lihat dekat situ, konsep kebebasan dalam Islam adalah lawan perhambaan. Tetapi sungguh pun begitu, Allah SWT meletakkan, walaupun sesama manusia kita sama rata, tetapi di mata Allah kita ni semua hamba. Dan orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang tinggi nilai kehambaannya di sisi Allah SWT. Dengan menunaikan ibadat, dengan dengar patuh arahan Allah SWT, dan juga meninggalkan larangannya, dengan melaksanakan hukum hakam Allah SWT, itulah nilai kehambaan. Makin kita rasa kita ini tidak mempunyai, semakin tinggi nilai di sisi Allah SWT. Makin kita rasa bahawa kita ni diberikan pinjaman ni sebenarnya. Ya. Kata apa, harta kita milik. Ini bukan milik kita, ni dah transit kejap kita. Kalau duit tu dah transit kejap, kena pergi Tesco. Transit kejap, kena saman. Transit kejap, pergi kat kedai falafel kan. Begitu dengan harta. Sama ada dia rosak, dia habis dulu atau kita habis dulu. Jadi itu konsepnya. Semakin kita rasa bahawa kita ini tidak memiliki, kita ni hanya Allah Ta'ala kasih pinjam, dia bagi amanah, semakin tinggi nilai kita di sisi Allah SWT. Semakin kita rasa kita ini hamba di hadapan Allah, semakin tinggi nilainya kita ini pada pertimbangan Allah SWT. Jadi dalam ayat ni, Allah Ta'ala ceritakan, ada orang kata 10, ada 11. Terserah pada kita nak kategori macam mana. 10 ataupun 11 sifat Ibadur Rahman. Sifat orang yang tinggi nilainya di sisi Allah Ta'ala. Walaupun namanya diberikan gelaran hamba-hamba Allah. Tapi jadi tinggi nilai kerana disandarkan namanya kepada Ar-Rahman. Dan seperti kita kata, semakin tinggi nilai kehambaan seorang itu kepada Allah, semakin Allah SWT pandang mulia kepadanya. Jadi Allah Ta'ala sebut,